Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat petang. Ya, kita hari ini bersantai sikit mengenai dengan Go to Global. Actually, apa yang dimaksudkan Go to Global untuk ekspor, iaitu perniagaan e-trade cross border, di mana kita akan lakukan secara digital. Justru bagi kami ialah untuk menggalakkan ekspor pada syarikat-syarikat Malaysia, dan juga kita boleh mencipta peluang-peluang dan kisah kerjaya macam mana mengekspor menggunakan platform e-commerce di bawah platform e-trade, di mana itu memberi kesan dan impak yang besar betapa pentingnya pemasaran digital di masa kini dalam perniagaan kita. Dan juga kita mempromosikan secara dalam talian. Okay. Justru juga ia manfaatkan sesama kita untuk mencari bekalan, sumber-sumber baru serta menerokai pasaran baru. Bersama juga kita boleh melakukan jaringan. Maksud saya jaringan di antara usahawan di dalam negara dengan di luar negara melalui aktiviti perniagaan. Okey, siapa sebenarnya sasaran yang kita maksudkan di sini? Ialah sasaran kita ialah kepada usahawan-usahawan bumi putera, terutamanya yang aktif di Malaysia. Apa itu e-trade? E-trade, ada orang tanya saya apa itu e-trade. Ialah satu platform di mana kita menggunakan kaedah elektronik, iaitu kaedah elektronik digital. Di sini ia dikatakan ada pelbagai e-marketplace. So e-marketplace ini ialah di mana terletak gudang, di mana kita meletakkan produk-produk kita dan perkhidmatan secara di alam maya. Okey. Ia adalah kategori seperti B2B. E-trade ni sebenarnya platform-platform ni dia ada B2B, B2C. Okay, B2B ialah seperti TradeIndia.com dan juga seperti Alibaba, Go4WorldExport.com. Kemudian juga dengan ExportersIndia.com, Dagang Halal, MyBiz dan lain-lain lagi. Bagi platform B2C pula ialah satu platform seperti Shopee, Lazada, Mudah, Lelong, 11 Street, Beli-Beli Agro Bazaar, MX Mall, AliExpress, 1688, JD.com dan Awana. Ini perbezaannya ialah disebabkan oleh data. Perniagaan data, kemudian jumlah, kemudian daripada harga. Bagi B2C, lazimnya dia mengenakan charge untuk transaksi. Untuk listing fees, ada yang percuma untuk B2C. Tetapi B2C ni, kita pemahaman dia jualan secara terhad, seperti 1 unit hingga ke 10 unit ataupun 15 unit sahaja. Manakala B2B ni satu platform yang besar, seperti sebuah organisasi sendirian berhad ataupun berhad. Ia menjual pada kuantiti yang kecil hingga ke kuantiti yang besar. Okey. Dalam B2B ini memang banyak kelebihan untuk B2B ini. Ia menggunakan data-data. Kita boleh merancang. Maksud saya merancang ke arah mana perniagaan kita. Kita boleh berkomunikasi dengan pelanggan menggunakan semua kaedah sosial media yang ada. Dan kita sebagai usahawan, kita perlu memahami kaedah-kaedah mengekspor. Itu yang penting. Dan juga untuk B2C ini, kita perlu ada persediaan kewangan. Maksud saya ini banking facilities. Okey. Dan boleh melakukan business matching online. Okey. Ini yang berlaku kepada B2B. Okey. Apakah persediaan yang perlu usahawan ada untuk melangkah satu era di mana kita memasuki pasaran e-trade go global? Okey, nombor satu, infrastruktur. Maksud di sini infrastruktur ialah kemudahan internet, kemudahan broadband, unify, kesediaan data-data, dan memasuki pasaran dengan digital kita mini studio untuk produk shooting. Okey, apakah kita bersedia dengan data-data yang kita ada sekarang ini? Okey, seperti juga perniagaan produk, kita kena faham kefahaman produk daripada kecil, saiz, berat, and then satu carton ada berapa, and then satu pallet ada berapa carton dan berapa berat satu pallet. Kemudian juga begitu juga 100 carton ada berapa dan setengah kontainer ada berapa. Ini pemahaman yang perlu kita terap pada usahawan-usahawan. Begitu juga dengan price game. Yang dimaksudkan dengan price game ini ialah harga, di mana ketetapan harga yang kita telah tentukan, di mana setiap produk itu ada diskaun. Lebih menarik lagi jika produk itu permintaannya untuk jangka masa panjang, kita perlu membicarakan supaya kedua pihak B2B, business to business, dapat keuntungan. Jadi satu pihak sebagai pengedar dan satu pihak sebagai penjual. Kita kena faham kemudahan-kemudahan ini adalah penting bagi kita mengekalkan ekspor. Okay. Dan juga apa yang kita maksudkan ialah kemudahan bank. Okey, kemudahan bank di sini bermakna kemudahan yang disediakan oleh pihak bank. Okey, apakah kemudahan-kemudahan yang disediakan oleh pihak bank? Seperti bank draft, and then bank facilities, seperti LC, juga kemudahan bill to bill. Okey, bersama kita hari ini kita mengharapkan agar usahawan-usahawan Bumi Putra menceburi dalam e-marketplace. Peluang dan cabaran ia amat besar. Pasaran digital amat meluas ke seluruh dunia. Kefahaman mengenai konsep B2B dan B2C ini amat penting sebelum kita memasuki pasaran. Apa yang kita perlu faham? Apakah peranan Matrix dalam hal ini sebenarnya? Okay. Sebagai eksporter ataupun pengekspor, usahawan kecil yang ingin mencuba diri dalam bidang ekspor, kita perlu daftar sebagai pengekspor kerana bagi kita ia amat penting sebagai rujukan. Kita menggunakan agensi atau mendapat khidmat nasihat pakar daripada agensi Matrix untuk mendapatkan data-data pembeli, syarikat-syarikat yang berurusan dengan kita. Sebab Matrix ada 40 lebih cawangan di seluruh dunia. Justru andai kata kita daftarkan syarikat kita dalam portal ekspor Matrix, malah ada juga kemudahan yang diberikan untuk business matching secara online. Bersama juga pengimport dari negara luar. Okey. So apa itu dikatakan pemasaran digital dan data-data? Kita perlu faham. Dalam ciri-ciri e-marketplace yang besar seperti Alibaba, TradeIndia.com, ExportersIndia.com, Go4WorldExport.com. Sebenarnya platform-platform ini menyediakan beribu-ribu pembeli dan penjual. Justru itu, kesanannya amat besar sekali sebab dia sentiasa, platform ini sentiasa hidup. Untuk yang dimaksudkan hidup ialah ada management, ada pengurusan dan juga jual beli transaksi yang berjalan secara online dan offline. Okey, kita perlu mengambil sikap, jangan terlalu mengharap ataupun menunggu untuk menjual. Konsep di sini untuk menjual itu makna sourcing of data, mencari syarikat-syarikat melalui data yang ada di seluruh pelosok dunia. Ini ada dalam data-data sebenarnya dalam e-trade platform. Okey, justru itu ia dapat melonjakkan bisnes kita. Kita perlu faham. Okey, dalam hal ini sebenarnya kita perlu tahu juga sejak tahun 2015-16 hingga 2018, kerajaan Malaysia ada kerjasama dengan Alibaba.com mewujudkan satu program dinama DFTZ. Ia sedang berjalan dengan baik sebenarnya. DFTZ ialah satu program digital free trade zone di mana kerajaan Malaysia dengan kerajaan China ada kolaborasi bersama dan dimainkan oleh syarikat-syarikat seperti Alibaba dan juga Post Malaysia, Malaysia Airport Berhad dalam mempercepatkan proses digitalization of business di Malaysia. Dengan kaedah ini di mana kita dapat menggunakan kemudahan-kemudahan warehouse, kemudahan-kemudahan logistik yang terbaik pada kos yang minimum. Dan kerenah birokrasi dari segi dokumentasi dapat diselesaikan antara perniagaan Malaysia, perniaga usahawan di Malaysia dengan di China. So, cabaran inilah perlu kita ambil. Lepas tu kita perlu faham bahawasanya ciri-ciri inilah satu kita katakan sebagai satu cabaran dan perkongsian dan kita perlu terapkan dalam perniagaan kita pada hari ini. So, sedikit info mengenai TradeIndia.com. Pada saya, ia adalah satu platform terkatakan portal, platform portal perniagaan yang mempunyai pengisian data yang besar dalam platform ini. Dan kita boleh mempelajarinya secara berkesan jika kita kena ada minat. Okey, so pemasaran digital dalam TradeIndia.com ni ia memberi faedah dan impak yang besar terutama dalam perniagaan kita, terutama dalam perkongsian platform ini. Bagaimana kita melakukan pemasaran, bagaimana kita melakukan pengisian data-data, bagaimana kita menggunakan penggunaan komunikasi dalam perniagaan kita bersama pelanggan. Begitu juga bagaimana kita menggunakan kaedah close deal melalui platform ini. Okey, soalnya sekarang betapa mudahnya untuk melakukan ekspor. So, kami di sini akan memberi sedikit pendedahan kepada anda betapa mudahnya usahawan kita untuk mempelajari dokumentasi dan juga memahami apakah kriteria income term, akta, S3, peranan MITI dan peranan apakah kaedah penggunaan dagang net dalam keperluan untuk kita mengeksport dan mengimport. Dan langkah-langkah ini adalah baik bagi kita sebagai usahawan untuk memahami secara online atau offline agar ia memberi sokongan dan kelebihan di mana kita melakukan sebut harga kepada pelanggan pada harga yang betul-betul menarik. So, kita perlu faham satu. Dalam kefahaman mengenai LC, CIF, FOB, Bill of Lading, Half Bill. Okey, perkembangan ini, kefahaman ini perlu kita ada untuk setiap usahawan mengenali apakah kriteria-kriteria dokumentasi seperti packaging, invoice, COO, COA, free sales dan cara permohonan mendapat pengecualian cukai. Okey, dan juga logistik, perancangan bagaimana kita mengeksport. Ini adalah penting bagi menentukan sejauh mana keberkesanannya kita melakukan perniagaan ekspor ke arah yang lebih berkesan. Sekian bagi saya sedikit introduction, orang kata mukadimah untuk hari ini. So kita akan bertemu lagi di siaran untuk siri yang kedua dan ketiga seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik, terima kasih.